Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ahli Parlimen PKR Hassan Karim tidak setuju dengan kenyataan atau titah Seri Peduka Baginda yang di Pertuan Agong semalam bahawasanya tuanku tidak akan layan apa-apa usaha untuk menukar kerajaan atau menukar Perdana Menteri. Ini kerana di dalam parlimentari demokrasi, ataupun demokrasi berparlimen dan juga peruntukan di dalam perlembagaan Malaysia the federal constitution of Malaysia kerajaan boleh ditukar ataupun perdana menteri boleh digulingkan melalui undi tidak percaya dan sekiranya lebih dari separuh ataupun 50% plus 1 ahli parlimen meluluskan undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri maka Perdana Menteri perlu mengadap Agong dan maklum kepada Agong bahawasanya dia telah di-defeated telah dikalahkan melalui undi tidak percaya dan Perdana Menteri either mohon tuanku untuk bubah parlimen supaya pilihan raya umum boleh diadakan ataupun Perdana Menteri letak jawatan dan serah kepada Agong untuk melantik Perdana Menteri baru. Dan uh, sekiralah Perdana Menteri uh, letak jawatan uh, dan uh, Agong lantik Perdana Menteri baru, maka budi bicara Agong, ha. Agong's prerogatif siapa tuanku nak pilih sebagai Perdana Menteri baru mengganti Perdana Menteri yang telah dikalahkan melalui undi tak percaya. Ataupun, sekiranya Perdana Menteri mohon uh, bahawasanya Parlimen dibubah supaya pilihan raya umum baru boleh diadakan, prerogatif tuanku iaitu budi bicara tuanku untuk menolak permohonan untuk bubah Parlimen dan tuanku pilih untuk lantik Perdana Menteri baru tanpa bubah parlimen dan mengadakan pilihan raya itu prerogatif tuanku tapi menjadi tanggungjawab Perdana Menteri sekiralah Perdana Menteri telah dikalahkan melalui undi tidak percaya menjadi tanggungjawab Perdana Menteri mengadap tuanku dan maklum kepada tuanku bahawasanya undi tidak percaya telah dilulus atau telah berjaya diadakan terhadap Perdana Menteri tapi dalam zaman sekarang Social media dan macam-macam lagi Sebelum Perdana Menteri mengadap tuanku Tuanku will know already lah ha, Melalui Twitter ke Facebook ke Atau apa-apa sekali Tuanku akan tahu So tidaklah menjadi berita terkejut bagi tuanku Cuma maknanya untuk me, To make it official Perdana Menteri perlu mengadap tuanku Dan maklum ada tuanku secara resmi Just to make it official But tuanku will already know In fact masa tu lah So uh, Hasan Karim tidak setuju dan pendapat Hasan Karim ialah tuanku ni melampaui batas. Uh, Agong has overstepped his boundary. Maknanya Malaysia ni ada empat cabang kerajaan, four branches of government. Satu branch ialah eksekutif iaitu Perdana Menteri ataupun Putrajaya. Satu branch is legislature iaitu Parlimen. Yang membuat undang-undang dan kita ada judiciary institut uh, institusi kehakiman termasuk hakim lah termasuk macam-macam lagi lah dan uh, yang keempat ialah monarki. So the Monarchy is one branch of government. Parliament is another branch of government uh, dan kita ada dua lagi lah, you know, judiciary and executive. So keputusan Parlimen Uh, tidak boleh diketepikan oleh tuanku Tuanku cannot override parlimen uh, Parlimen ada kuasa dia uh, sendiri uh, Parlimen has got his own powers uh, Monarchy has got his own powers Ada uh, beberapa maknanya kuasa agung Atau uh, kuasa monarki. Di mana tuanku boleh guna budi bicara Tapi ada yang uh, kuasa parlimen di mana tuanku terpaksa terima nasihat dari parlimen ataupun terima nasihat dari Perdana Menteri. This is very important. Because uh, ini telah dibangkitkan oleh Tengku Abdul Rahman, uh, Perdana Menteri yang pertama, Bapa Merdeka. Dia dia telah kata, dealing with this royalty not easy. Bukan senang ni kita nak handle, kita nak manage raja-raja Melayu especially kita ada 10 raja-raja Melayu satu agung dan sembilan negeri you got to deal with 10 rulers dan ada benda di mana agung membuat keputusan selepas bincang dengan brother rulers maknanya uh, conference of rulers uh, diadakan uh, mesyuarat raja-raja diadakan dan uh, keputusan agung berdasar kepada uh, you know keputusan you know conference of rulers So kalau sembilan raja tu berpendapat macam ni macam ni, Agong basically ikutlah brother rulers punya ni Agong tidak akan langgar atau lawan pendapat brother rulers. So more or less ada kes-kes tertentu Agong buat keputusan selepas bincang dengan sembilan raja-raja Melayu. So this is basically the power of the rulers tapi nak deal dengan 10 raja-raja Melayu ni Perlulah diplomasi juga Mengikut Tengku Abdul Rahman Dan sometimes not easy Tapi banyak Tengku Rahman katalah Banyak yang dia deal ni Dia deal behind closed doors Dia tak buat secara public Maknanya Tengku Abdul Rahman Walaupun Perdana Menteri Taklah buat pengumuman uh, public Malukan raja So he goes mengadap behind closed doors Mana mesyuarat empat mata lah for ice meeting dan Tengku Abdul Rahman nasihat either agung atau mana-mana satu raja negeri sultan ke yang di Pertuan besar ke raja perlis ke misalan so Tengku Rahman advice behind closed doors without embarrassing the ruler in public lah kalau buat press conference and then hentam raja jadi raja pun mungkin lawan balik So, you have to deal diplomatically behind closed doors. Mesyuarat empat mata. Dan Tengku Rahman selalu nasihat raja. Dan kalau ikut perlembagaan, uh, agung perlu terima nasihat kerajaan. Uh, the the agung shall take the advice of the government atau the prime minister. Tertulis di dalam perlembagaan. Shall take advice. So, ada perkara-perkara di mana agung tak boleh nak bantah, tak boleh nak tolak. Kalau Perdana Menteri kata begitu, begitulah Agong terpaksa ikut nasihat dari Perdana Menteri. Perkara ni sudah 5-60 tahun dibincang in fact. You know, ramai you orang ni belum lahir lagi. Atau ramai you orang ni sekolah rendah lagi. Perkara ni telah dibincang dan telah diselesai. Bahawasanya, di Agong shall take the advice of the Prime Minister. Dan Prime Minister ni, Uh, akan beri nasihat berdasar kepada keputusan kabinet. So, kalau kabinet membuat satu keputusan, Perdana Menteri sampaikan ke, ke Agong uh, pendapat kabinet. Dan Agong boleh, kalau nak, panggil Conference of Rulers dan minta pendapat sembilan raja-raja lain. Uh, raja Melayu, baik Sultan, baik yang di Pertuan Besar atau baik Raja Perlis. So, this is how the system has worked since Merdeka, bukan barulah. Cuma sekarang ni banyak ah ha, maknanya public announcement. Dulu tak ada. Dulu Tengku Rahman tak buat public announcement. Ada masalah kita jumpa behind closed doors, mesyuarat empat mata. Jadi janganlah kerajaan rasa malu atau raja-raja Melayu rasa malu. They protect each others dignity lah. Maknanya maruah raja, maruah kerajaan, maruah perdana menteri dan sebagainya perlu dipelihara. Sekarang ni orang tak peduli. Orang secara terbuka hentam. Jadi orang Melayu sekarang ni bukan macam dulu. Orang Melayu dulu ni uh, banyak budi pekerti tapi orang Melayu sekarang ni banyak biadab lah. That's a whole problem lah. So anyhow, Hassan Karim telah menegur uh, tuanku dan uh, Hassan Karim ni menegur dari segi the system that we apply. Sistem kita is parliamentary democracy dan raja berperlembagaan. Uh, you know, parliamentary democracy and constitutional monarchy Dan cara uh, negara ditakbir Berpandu kepada uh, federal constitution of Malaysia Ataupun perlembagaan Malaysia So those are the guiding principles lah Prinsip yang menentukan apa yang boleh buat, apa yang tak boleh buat So sekiranya lah Yelah, agung mungkin kalau kita nak menghadap agung. Saya, ha, ada seorang ahli parlimen atau pemimpin pembangkang nak menghadap tuanku. Tujuan nak sampaikan SD, surat sumpah ataupun statutory declaration. Uh, agung boleh tolak. Agung kan say, uh, you know, aku tak mau jumpa engkau lah. You know? So, kata patik pegang ni, majority SD ni, ada uh, you pergi selesai dalam parlimen lah. You masa parlimen you, you pergi bentang tapi you masih kena dapat kebenaran speaker jo, uh, Johari Abdul ni uh, boleh tolak so kalau ketua pembangkang ataupun sesiapa yang pegang majoriti lah misalnya uh, SD uh, bangun dan minta bahawasanya dibahas uh, perkara ni, Johari Abdul boleh kata oh no, speaker kata that one you uh, know, tidak penting it is not of national interest So bila speaker kata not of national interest, dia boleh tolak lah. So you tak boleh lah nak nak bentang uh, usul undi tak percaya sebab speaker tak benar dan kuasa speaker untuk menolak atau menyekat uh, pembentangan usul uh, undi tak percaya. Tapi selama mana uh, speaker nak tolak. So, in the end, speaker terpaksa benar juga. Sebab kita kata, oh banyak lagi perkara masalah lain ni kita kena bincang. Masalah beras, masalah, uh, you know, ekonomi, masalah, you know, rakyat. So, kita perlu ha, terlebih dahulu bincang tu. Tapi akhirnya, bila sudah se bincang semua, And then, uh, mungkin uh, speaker boleh kata, okay, sesi parlimen dah tamat, awak bawa ke sesi akan datang. Pun boleh buat macam kes RUU355. Sampai habis sesi parlimen, tak mentang pun RUU35. Oh, tak apa, bawa untuk sesi akan datang. Saya bukan saja sesi akan datang dari PRU14 sampai ke PRU15 So, more than one session, you know, of parliament is actually one term of parliament. Uh, kalau session tu, berapa session dalam satu term. Ini from uh, PRU14 hingga PRU15 is the new term. Masih tak bincang RU 355 So, uh, you know, speaker bolehlah block dari perkara itu dibincang. Tapi... So or later perkara tu perlu bangkit untuk dibincang. So you can delay but you cannot avoid. this is the thing lah. So delay tactics ni boleh apply. Speaker boleh sekat sehingga parlimen sesi pun dah habis. Tunggu sesi baru ataupun uh, term parlimen bukan sesi. The whole term is finished. Wait for the new term macam RU355 baru nak bincang. Padahal benda ni lepas PRU14 dulu. So this is the problem, uh, you know, and uh, okay, what happens sekiranya 50% campur satu dari ahli parlimen membentang usul untuk undi tak percaya dan speaker tidak sekat, speaker tak blok, speaker benarkan benda tu. Ataupun speaker cuba blok tapi dah banyak kali blok, terpaksa akhirnya terpaksa benarkan. What happens? So kita tengok berapa orang di parlimen hari itu. We are talking about 50% plus one. Uh, dia orang kata, okay, kena 212 ahli parlimen. Tak perlu 212. So kalau bentang misalan hari itu, bentang bajet, uh, bajet 2024. Uh, yang lulus bajet tu uh, is not 212 yang lulus bajet tu majoriti yang hadir So, katalah kita ada 222 ahli parlimen. Uh, tapi yang hadir hari itu cuma 180. 42 ahli parlimen ponteng. Ataupun tidak hadir kerana apa-apa ha, sebab. You know, macam Abdul Hadi Awang tak sihat. Medical dan this dan that. So, <coughs> bermaknanya kalau 180 ahli parlimen, kita ambil separuh 90. Campur satu. So, 91 lah. So, kalau 91 ahli parlimen ah, lulus undi tak percaya, on that day, maknanya majority lah. So, yang parli, ahli parlimen yang ponteng atau tak hadir tu, dia orang tak boleh nak mengundi lah. So, kita kena kira the number of parliamentarians in the dewan, di dalam dewan pada hari tersebut. And uh, so dia sama juga bila kita 2 per 3. Kalau 2 per 3 bukan 148. 148 is kalau 222. What happen kalau ahli parlimen hari tersebut? Huh? Uh, 170. So 170 kita ambil 2 per 3 dari 170. Bukan uh, 2 per 3 dari 222. To get your two thirds. You So orang banyak duk kira Oh kena ada dua satu dua Apa satu satu dua You tak payah satu satu dua You perlu cuma maknanya 50% campur satu Ahli parlimen yang hadir hari tersebut So kalau berlaku Undi tak percaya Speaker membenarkan ha, Undi tak percaya usul tu dibentang Dan usul tu disokong oleh 50% campur satu Maka undi tak percaya tu lulus dan Perdana Menteri sudah hilang kuasa. Tanggungjawab Perdana Menteri mengadap Tuanku, mengadap Agong dan maklum kepada Agong bahawasanya Patik telah dikalahkan di dalam parlimen melalui undi tak percaya. So you nak buat apa? You nak letak jawatan bagi Agong lantik Perdana Menteri baru atau you mohon uh, dari Tuanku supaya parlimen dibubah dan pilihan raya umum baru diadakan. Ha, that one Agong boleh reject lah. Agong boleh kata tak payahlah. You, you letak jawatan saya terima peletakan jawatan awak. Saya lantik Perdana Menteri barulah. Saya pilih lah. Ini budi bicara Agong. So that is a situation. So yang ialah kalau ikut beberapa ahli parlimen. Tapi yang telah bersuara hari ini. Ialah ahli parlimen PKR Hassan Karim. Dan dia kata tu melampaui batas lah. Overstepping his uh, his boundary. Iaitu tuanku tak boleh nak sekat. Uh, undi tak percaya. Dan kalau berlaku undi tak percaya. Tuanku perlu menghormati undi tak percaya di dalam parlimen. So tuanku perlu menghormati parlimen. Dan parlimen pun menghormati tuanku. Di, di mana kuasa tuanku parlimen kena patuh. Di mana kuasa parlimen juga Uh, tuanku kena patuh That is the message lah Yang Hasan Karim And it's quite correct Kalau kita faham undang-undang Kalau kita faham I mean kalau kita ambil Misalnya filosofi ya, Political philosophy Ataupun kita ambil uh, ni, you know, Political science Kita tahulah sistem uh, Constitutional monarchy Dan sistem demokrasi berparlimen Juga apa apa maknanya what is the meaning of perlembagaan Malaysia especially di di apa di isu ni lah isu tukar perdana menteri atau pelantikan perdana menteri tapi ramai orang duduk bercakap tu tanpa you know dia orang tak berapa belajarlah they did not study Uh, either political science, uh, you know, political philosophy or even study the constitution. In fact, constitution tu dalam bahasa Malaysia ada, bahasa Inggeris ada. Uh, kita perlu baca je. As long as you understand language, you can understand the constitution. You tak perlu jadi lawyer tau untuk memahami Perlembagaan Malaysia. Asal you boleh... Uh, you you know the language is good enough because the language is very clear. Mungkin ada lah beberapa legal terms yang tak faham tapi you boleh google lah benda tu. It's not that difficult. Saya banyak kali baca. I got a permanent copy of constitution dekat meja saya. Every time saya nak bercakap, <coughs> saya baca dulu constitution, artikel berapa dan sebagainya. Kita tak mau beri pandangan sebab banyak orang yang dengar video saya ni dari kalangan lawyer. A lot of lawyers listen to my video Dan saya tak mahu lawyer kata ah, Dia ni lawyer buruk lah Dia tak belajar undang-undang Dia tak faham undang-undang Dia beri komen pasal perlembagaan So saya pun nak maintain lah Saya punya image dan reputation That when I talk about the constitution When I talk about uh, You know the, the parliamentary democracy Talk about constitutional monarchy saya nak lawyer pun setuju dengan apa saya cakap sebab apa saya cakap ni berpandu kepada fakta dan bukan macam banyak duk cakap ni uh, ada yang cakap SD ni sudah tak guna pakai no mana SD tak guna pakai SD tu is legal document so kalau saya buat satu statutory declaration dokumen tu sah tau dalam mahkamah is applicable by law so you cannot say Uh, tak guna pakai macam saya dengar semalam komen. No, no, no. SD boleh guna pakai. It's legal document in fact. Tapi dalam kes untuk undi tak percaya, Tuanku Agong tak mau terima. It is fair. So tuanku agung tak maulah entertain siapa nak mengadap bawa SD dan sebagainya. tuanku is not interested nak jumpa you. Kalau betul you ada sokongan majoriti pergi selesai dalam parlimen. Gia yeah, dan undi tak percaya ha, di usul dibentang di parlimen dan uh, dilulus. So kalau betul you dapat sokongan majoriti undi tak percaya akan membuktikan that's all tuanku is saying. Tapi tidak semesti you tak boleh tukar kerajaan atau Perdana Menteri tak boleh jatuh melalui undi tak percaya. It can. Tapi cara buat tu, itu saja yang maksud tuanku lah. Mungkin orang tak faham yang tuanku tak layan tukar kerajaan full stop. Walaupun tuanku ada kata tunggu pilihan raya akan datang. But unfortunately, in the parliamentary system, di mana kita dibenarkan bentang usul undi tak percaya, you boleh tukar kerajaan. Ha? 10 kali pun kalau betul ahli parlimen setiap kali mengundi untuk tukar kerajaan uh, you know tuanku pun tak boleh buat apa raja-raja Melayu pun tak boleh buat apa sebab itu kuasa parlimen uh, bukan kuasa raja-raja Melayu assalamualaikum salam sejahtera